Tak susu. Boleh tak susu. Susu? Kalau di cantik. Tak tengah. Okey. Wow. Tengok tak Mat? Dia main gegak lagi Mat. Okey. Sekarang tu. Okey. Sekarang tambah. Minyak. Ni dishwasher. Sabun basuh pinggan. Minyak. Sikit je. Okey, cuba. Sini. Amak buat slowly yang sikit je. Wow. Mana? Warna hijau? Amak letak biru. Nanti tak hijau sikit. Cantik kan? Tengok dia gerak. Yang ni sama ni Nani tahu. Cantik gila ni. Selalu cantik. Ni just add hijau. So, dia terus jadi lagi. Dia sambung lagi kan? Satu titik. Situ titik je. Dah berhenti. Okey, cuba letak kat tempat banyak ni. Masuk pinggan. Yes. Ni mah pergi ambil air. Bagi Michelle bubble. Tengok. Mak, baik aja ambil air. Yang ni tadi. Tak habis lagi. Ni gerak still dia pusing-pusing lagi.